Apalah yang Mak Il bagi ni? Oh, mangga. Nyam, nyam, nyam. Kita makan. Jom. Baguslah kita. Merah dah hilang. Cepat cari sebelum mak balik. Merah! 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 Mana kau? Merah! Tak ada pun. Huh? Apa tu? Huh? Huh? Bulu ni warna dia macam bulu merah. Betul. Maknanya merah mesti terbang ke sana. Jom kita cari dia. Cis, kau berak ke Ipin? Nanti kau. Baik-baik, Upin. Jangan takut. Saya janji berjuang keadilan. Kau ni janji. Kita orang tak takut lah. Terperanjat je. Marvelous. Mari main. Kawan-kawan sudah tunggu di pondok sana. Tak boleh. Kita orang nak cari merah. Betul. Oh, Merah? Apa itu Merah? Si Merah. Burung yang pandai bercakap. Dia dah hilang. Oh, si Merah? Burung pandai cakap? Saya tak percaya. Tak percaya sudah. Tapi tolong carikan juga. Okey, no problem. Kalau jumpa nanti, bawa ke pondok main. Ipin, itu Merah burung apa? Merah. Itu burung mesti warna merah. Cari yang bijak. Mesti cari sampai dapat. Ya! Jadi, kau cari apa tu? Aduh. Kawan-kawan, kita kena tolong Upin dan Ipin. Tolong apa? Tolong carikan burung warna merah. Burung warna merah? Itu burung sudah hilang. Upin Ipin sangat sedih. Kasihan ya, Upin Ipin. Yuk teman-teman, kita tolong sama-sama. Kawan, jom cari. Jom. Apa semua ni? Merah! Ini bukan merah. Merah kita orang si burung KakaTua.
Dua tiga masalah. Alah, saya sudah salah. Salah. Merah. Semua salah kau. Aku pula. Kita tengah lumba basikal kot. Mimi, janganlah marah. Kita orang tak sengaja. Sekarang macam mana? Kaktus saya sudah tak ada rumah. Siapa yang boleh basuh saya? Nanti pokok saya. Dah habis. Ingat senang tak makanan? Saya tunggu dia lama. Apalah? Mimi. Tada! Arnab dan kucing yang comel untuk Mimi yang comel. Untuk saya. Wah! Saya suka. Upin dan Ipin sangat pandai. Asyik. Aku pun mau. Boleh. Terima kasih. Cantik juga. Sama-sama. Macam-macam boleh buat tau. Ini kalau jual. Tengok. Boleh buat kotak pensel. Cantik. Lepas tu boleh letak macam-macam. Hebat kan? Senang je. Aku pun nak buatlah. Ajarlah. Aku beli je kat kedai. Lagi senang. Buat sendiri lagi cantik. Jom mula. Ipin. Siapa yang guna ni, ha? Habis tak ayah kak? Kita orang. Jangan marah, Kak. Ros, jangan marah-marah. Nanti lekas tua. Dengar tu, Kak. Dah. Mari semua minum. Lebih-lebih lagi budak-budak yang sedang membesar macam korang. Kena makan makanan yang berkhasiat. Susu ni pun berkhasiat kan, Opa? Susu ni bantu lengkapi nutrisinya. Penambah khasiat. Oh. Barulah boleh jadi kanak-kanak yang berkeyakinan, cerdik dan berdikari. Faham? Faham, Kak Ros.
belanja. Puaslah kita orang minum susu. Upin, Ipin, mari tengok cepat. Kejap. Ingat, minum susu ni 2 kali sehari tiap-tiap hari dan boleh bawa keluar rumah sewaktu berniaga. Inak. Betul-betul. Ros, buatkan opah susu tu. Nampak sedap tengok dia orang minum. Opah pun nak minum susu? Apa salahnya kalau ia sedap dan berkhasiat? Betul. Siapa lagi nak? Upin nak. Ipin pun. Upin dan Ipin. Hai, saya Upin. Dan ini adik saya Ipin. Betul. Ini kisah kami sama. Warna-warni. Bahagian 2. Tapi nenek aku kata, pelangi tu warna-warna yang bergaduh, bukan naga. Bergaduh? Kenapa bergaduh? Korang tak tahu kan? Ceritanya macam ni. Pada zaman dahulu... Ada 7 warna. Merah, hingga, kuning, hijau, biru, indigo, ungu. Masing-masing rasa sendiri lebih hebat. Lebih penting dari yang lain. Hijau kata... Apabila cahaya matahari melalui titisan air hujan di udara, pembiasan cahaya akan berlaku. Waduh, Pembiasan cahaya tu pertukaran arah cahaya. Bila cahaya yang gerak lurus dibelokkan, jadilah pelangi. Faham? Tak faham lah. Tak faham tak apa. Cuba bagi tahu cikgu berapa warna pelangi. 7. Pandai. Apa warna-warnanya? Merah, kuning. Bukan oren. Jingga. Apa beza oren dengan jingga? Oren tu buah oren. Jingga tu warna oren. Sedapnya buah oren. Apa lagi warna pelangi? Kuning, hijau, biru. Salah ni. Biru dulu baru hijau. Betul lah. Hijau, biru lepas tu ungu. Mana pula? Iya. Pasal warna pun nak gaduh? Apabila cahaya matahari melalui titisan air hujan di udara, pembiasan cahaya akan berlaku. waduh. Pembiasan cahaya tu pertukaran arah cahaya. Bila cahaya yang gerak lurus dibelokkan, jadilah pelangi. Faham? Tak faham lah. Tak faham tak apa. Cuba bagi tahu cikgu berapa warna pelangi. 7. Pandai. Apa warna-warnanya? Merah, kuning. Bukan oren. Jingga. Apa beza oren dengan jingga? Oren tu buah oren. Jingga tu warna oren. Sedapnya buah oren. Apa lagi warna pelangi? Kuning, hijau, biru. Salah ni. Biru dulu baru hijau. Betul lah. Hijau, biru lepas tu ungu. Mana pula?
Iya. Pasal warna pun nak gaduh? Kak, macam mana susunan warna pelangi? Hijau ke kuning? Yang mana satu Warna ni pun cantik juga. Nak apa? Tak ada apa-apa. Cantiknya Kak lukis. Mestilah. Ini kan akak. Tapi, kalau warnakan lagi cantik. Tahu. Akak tengah pilih warna lah ni. Alah, warna je apa-apa. Ha? Mana boleh. Nanti tak cantik. Kalau macam tu, pilih warna kuning. Kenapa kena warna kuning? Sebab Upin suka warna kuning. Ha, apa lagi warna pelangi? Kuning, hijau, biru. Salah ni. Biru dulu, baru hijau. Betul lah. Hijau, biru, lepas tu ungu. Mana pula? Iya. Pasal warna pun nak gaduh? Kak, macam mana susunan warna pelangi? Itu pun tak tahu. Bukan tak tahu. Habis tu, Tak ingat. samalah tu. Macam ni. Ingat ayat ni. Mari jual kacang hijau bersama Ipin, Upin. Mari jual kacang hijau bersama Ipin, Upin. Hah? Mana boleh? Nama Upin dulu. Upin kan abang? Kemudian, ikut huruf depan setiap warna. M. Bahagian 3. Cantik juga. Warna apa lagi? Ungu. Dah habis. Macam mana, Kak? Tak apa. Campurkan warna merah dengan biru. Cepatlah. Ini teka-teki kenakan orang. Onta je, Cik. Ada lagi? Kenapa tanya lagi? Tak ada. Aku ada. Ada lagi? Cakaplah. Apa? Benda ni warna-warni dan melengkung. Sekejap ada, sekejap tak ada.
Cuba teka apa? Senang je. Mak Il, kamu mesti tak tahu juga kan? Kau tahu ke? Saya tak tahu. Apa jawapan? Jawapannya Nanti. Saya tahu. Pensel warna. salah. Krayon? Salah. Jambatan warna-warni. Salah. Jawapannya pelangi. Allah. Betul. Pelangi ialah naga yang minum air. Bila haus, ia muncul. Lepas minum, ia pun pergi. Pelangi pun hilang. Sebab tu pelangi sekejap ada, sekejap tak ada. Jadi di hujung pelangi mesti ada kolam air untuk naga minum. Betul-betul-betul. Di kaki pelangi pula ada emas. Mana tahu? Aku baca buku. Nak pinjam? Tapi nenek aku kata pelangi tu warna-warna yang bergaduh. Bukan aku. Sebab berani terjun tinggi-tinggi. Marvelous. Pandai kan? Ini teka-teki kenakan orang. Entah Jaji. Ada lagi? Kenapa tanya lagi? Tak ada. Aku ada. Ada lagi? Cakaplah. Apa? Benda ni warna-warni dan melengkung. Sekejap ada, sekejap tak ada. Cuba teka apa? Senang je. Mak Il, kamu mesti tak tahu juga kan? Kau tahu ke? Saya tak tahu. Apa jawapan? Jawapannya Nanti. Saya tahu. Pensel warna. salah. Krayon? Salah. Jambatan warna-warni. Salah. Jawapannya pelangi. Allah. Betul. Pelangi ialah naga yang minum air. Bila haus, ia muncul. Lepas minum, ia pun pergi. Pelangi pun hilang. Sebab tu pelangi sekejap ada, sekejap tak ada. Jadi di hujung pelangi mesti ada kolam air untuk naga minum. Betul-betul-betul. Di kaki pelangi. Hai, saya Upin. Dan ini adik saya Ipin. Betul-betul. Ini kisah kami sama. Hai. Warna-warni. Bahagian 2. Tapi nenek aku kata pelangi tu warna-warna yang bergaduh. Bukan naga. Bergaduh. Kenapa bergaduh? Korang tak tahu kan? Ceritanya macam ni. Pada zaman dahulu... Ada 7 warna. Merah, hingga, kuning, hijau, biru, indigo, ungu. Masing-masing rasa sendiri lebih hebat. Lebih penting dari yang lain. Hijau kata... Rumput dan pokok di bumi semua warna hijau. Terbukti aku yang paling penting. Tengoklah sekeliling. Tapi air dan langit warna biru. Tanpa air dan langit, semua hidupan tidak boleh hidup di bumi ini. Jadi, biru yang paling penting. Aku yang lebih penting. Warna kuning membawa Tengoklah sekeliling. tapi air dan langit warna biru. Tanpa air dan langit, semua hidupan tidak boleh hidup di bumi ini. Jadi, biru yang paling penting. Aku yang lebih penting. Warna kuning membawa keceriaan dan kegembiraan. Tanpa kuning, dunia akan murung. Mana boleh? Kalau nak ceria dan gembira, kita kena sihat. Banyak sayuran berhasiat warna jingga. Macam labu dan lobak. Bukan tu saja. Apabila matahari terbit dan terbenam, keindahan warna jingga semua tak boleh lawan. Cantik kan?
lebih penting dari kamu semua. Tanpa cinta, hidup ini tidak bermakna. Sungguhnya dunia. Oh, saya pula. 2, 3.